Hai, apa khabar semua? Okey, kita nak sambung balik kerja DIY kita. Kita nak baraikan radiator ni, servis. Okey, pertama sekali buka drain plug ni. Dan kemudian kita akan buka radiator fan ni. Okey, cara dia tekan dua klip ni. Sama juga macam kita buka kondenser pada part 1. Okey, cara dia tekan dua klip ni dan slide dia keluar. Okey, sama juga aku akan gunakan WD-40 supaya dia lancar, supaya dia mudah keluar. Tekan yang bahagian atas dulu. Cara dia sama untuk sama macam kita buka kondenser bila kita nak pisahkan antara kondenser dan radiator ni. Siapa yang belum tengok part 1, okey, bolehlah klik di link atas ni. Dan link pun aku akan sediakan dalam description. Okey, kemudian tekan yang klip bawah ni. Hati-hati ya, material ni plastik, dia mudah patah. Pakai tangan pun agak susah juga nak tekan. Menggigil juga lah tangan nak tekan ni. Okey, kita lepaskan dia daripada klip ni. Dan tolakkan dia. Slide. Dan sama juga pada side yang belah kanan ni. Tekan klip bahagian atas dulu, tolak sikit supaya dia lepas daripada klip. Dan kemudian tekan yang bahagian bawah ni. Tolakkan, slide ke dia keluar. Okey. Okey, radiator fan dah berjaya dipisahkan. Okey, dan seterusnya kita akan buka cover radiator ni. Dan cara dia untuk buka clamp, kita gunakan pelayar. Kita buka clamp ni, kita grip dia macam ni dan umpilkan dia keluar. Umpilkan dia keluar, grip macam ni, tarik ke bawah. Kita buka semua clamp di sekeliling cover radiator ni. Cover casing. Okey, pisahkan dia macam ni. Okey, bila semua clamp dah dibuka, bolehlah kita buka casing plastik ni. Okey, bahagian yang susah nak capai dengan pelayar tu, aku gunakan screwdriver lepen ya. Masukkan dalam ni, congkilkan dari dalam. Kemudian bila pelayar dah dapat capai, bengkokkan je. Okey, bila dah semua dah buka, kita buka casing ni. Okey, tengok dalam ni. Walaupun pakai coolant, masih ada juga kotoran. Dan kemudian ada getah seal. Kita buka sekali getah seal ni. Okey, bahagian yang belah kiri, sebelum nak buka, kita akan buka dulu hose ni, hose pipe ni. Ada 4 bolt nut, bolt 4 skru. Okey, dah buka 4 skru tu, tarik aja. Cabut keluar. Okey, dalam ni ada o-ring. Kita keluarkan o-ring ni sekali. Make sure o-ring ni jangan hilang.
Okey, kemudian kita teruskan, kita buka klem semua. Kerja servis ni agak rumit sikit lah. Tapi untuk save bajet, kita servis sendiri. Okey, dah buka semua klem tu. Kita cabutkan casing ni. Hati-hati material ni plastik. Jangan paksa-paksa sangat lah. Make sure klem tu semua dah dibuka, dah dilepaskan daripada grip casing ni. Okey, kita cek juga, kita inspect semua bahagian kalau ada retak ke apa. So jadi kena hati-hati semasa buat kerja supaya casing ni tak retak. Tengok tu ada kotoran sikit. Kalau korang nak tahu, radiator ni dah berusia 10 tahun. Dan ni first time aku servis radiator ni. Okay, kita buka getah setir juga. Kalau getah setir ni dah keras, mana korang kena tukar baru lah. Tapi getah setir ni masih lagi lembut, masih lagi anjal, so boleh pakai balik. Tengok ni ada apa benda ni. Dah macam batu ke apa benda asing ni. Memang patutlah kita servis. Dekat radiator fin ni pun dah banyak dah sangkut pasir-pasir, batu-batu kecil. Kita akan tembak sekali cuci. Okey, kita bilas dengan air dulu. Bilas. Okey, nak servis dia aku gunakan dipstick. Dipstick ni dipstick MyV yang lama. Dulu aku pernah tukar untuk MyV adik aku. So dipstick ni aku gunakan untuk servis radiator ni. Jolokkan pada lubang. Tengok ni. Tahu macam mana benda asing ni boleh masuk dalam ni. Okey, yang lubang ujung ni bahagian yang ada pasir tadi. Pasir ke batu tadi. Kita try jolok. Agak susah sikit nak masuk. Kita try jolok yang bahagian tengah pula. Yang tengah ni senang sikit nak masuk. Okey, dipstick ni batang dipstick ni tak sampai ujung dia pendek setengah aja. So jadi kita akan jolok setiap lubang tu bahagian kiri dan kanan. Buat kerja pelan-pelan, relax, santai-santai. Take your time. Kita jolokkan semua lubang tu supaya tak ada yang tersumbat dalam saluran lubang tu. Okey, sesudah tu kita nak cucikan dia. Bilas dengan air, dan aku akan gunakan sikit chemical untuk cucikan dia. Jangan guna water jet sebab water jet tu pressure terlalu kuat. Fin radiator tu boleh bengkok. Okey, kita cuci juga casing ni. Tengok ni, pasir bahagian sini pula blending. Okey, setelah selesai cuci semua bersih, kita nak buat pemasangan balik. Kita pasang dulu getah seal ni. Okey, part ni pemasangan ni agak rumit sikit. So korang kena make sure dia straight. Klem-klem yang kita buka tadi tu, kita tegakkan dia straight balik. Supaya dia, bila kita klem tu, kita dapat klem dengan kemas lah.
kita akan kepitkan dia, klaimkan balik dengan plier. Make sure dia straight macam mana sebelum korang buka klem asal tu, dia straight asal. Dan macam tu juga korang kena klaimkan dia balik. Okey, bahagian tepi ni pun kena make sure dia straight Yang bahagian klem tu pun straight supaya mudah kita nak grip dengan plier dan tolakkan dia. Bahagian tepi ni aku belum straightkan lagi. Bahagian tapak getah seal tu pun make sure dia rata longkang tu. Tapak getah seal tu. Kalau dia bengkok, dia boleh menyebabkan kebocoran. Okey, kita akan pasang balik casing radiator ni. Bila dah straight semua. Okey, make sure dia masuk dekat tempat asal dia. Tekan-tekan sikit supaya dia betul-betul attach, duduk dekat bahagian getah seal tu. Okey, bila nak clamp ni, make sure dia berbentuk L shape korang buatlah macam mana pun. So aku pun aku ada gunakan tukul untuk straightkan bahagian tepi ni. Make sure dia straight dan clamp kali kedua. Selepas tegakkan dia. Kerja ni memang agak rumit dan banyak gunakan masa dan tenaga lah. So jadi be patient, take your time. Okay, untuk tak nak bagi casing ni bergerak, kita clamp dulu ujung atas dan bawah, kiri dan kanan, bahagian tengah. Dan kemudian bila casing dia tak gerak, kita clampkan semua bahagian. Tekan-tekan sikit casing ni semasa nak clamp supaya dia betul-betul seal lah. Okey, sebagaimana yang korang tengok ni, ini clamp kali pertama untuk pegang casing ni. Kalau korang perasan, kedudukan ni masih belum straight bahagian tepi ni. So jadi untuk dia betul-betul clamp bentuk L shape, korang kena, aku ada ketuk juga tepi-tepi bahagian tepi ni sebab ada ruang lagi untuk dapatkan dia. Kemudian selepas dah ketuk tepi ni straight, kemudian kena clamp lagi kali kedua supaya dia betul-betul seal, betul-betul rata, rapat dan kemas. Okey, bila sebelah cover tu dah siap pasang, kita nak double check. Kita masukkan air untuk test lubang-lubang yang kita servis tadi. Make sure semua lubang-lubang ni mengalir air. Untuk kita double check dia. Sebelum kita pasang casing sebelah lagi, sealkan dia. Kita nak make sure semua yang lubang kita servis tadi tak ada apa yang tersumbat. Okey, lepas tu bolehlah pasang cover yang sebelah lagi. Proses dia sama je. Okey, sesudah selesai pasang kedua-dua cover casing ni, kita nak testkan dia sama ada kebocoran tak daripada clamp yang kita pasang tadi. Supaya kita nak make sure sebelum kita pasang dekat kereta, kita nak make sure tak ada sebarang kebocoran. Okey, kita nak test dia, kita rendam dengan air dan kita akan testkan dia dengan air gun. Kita akan tumbuhkan, bagi tekanan angin sikit dalam casing ni. Okey, sebelum rendamkan dia, kita sealkan juga lubang hose tu supaya betul-betul ada tekanan dalam cover radiator ni. Okey, perhatikan ada tak bubble keluar. Kalau ada bubble keluar tu menandakan ada kebocoran. Okey, so far yang belah sini okey, alhamdulillah. Tak ada bubble keluar. Tak ada sebarang kebocoran.
Okey, kita test juga side yang sebelah kiri ni, side satu lagi. Okey, cover hose ni kita sealkan betul-betul. Okey, kita tembak dengan air gun. Okey, bubble yang keluar tu daripada seal yang aku tutup tu dia tak betul-betul rapat. Yang kita nak perhatikan bahagian yang kita clamp tadi tu ada keluar bubble tak. Okey, bila dah check betul-betul, yakin, pastikan tak ada sebarang kebocoran. Alhamdulillah, part yang paling susah ni selesai juga. Okey, akhir sekali kita akan buat pemasangan balik radiator fan. Cara pasang dia sama juga macam kita buka tadi. Kita pressingkan dekat klip tu, kemudian slidekan dia masuk sampai dia klip balik. Okey, setelah selesai, sampai sini sajalah video kali ini, servis radiator. Alhamdulillah berjaya. Okey, dan seterusnya kita akan sambung pada episod yang seterusnya, iaitu part 3. Kita akan buat flushing dan tukar thermostat. Okey, terima kasih kerana menonton. Kita berjumpa lagi pada video yang akan datang. Sekiranya ada komen, bolehlah komen di bawah. Okey, consider subscribe, like dan share. Okey, terima kasih. Bye.